Alahay. Right on. Abu. Gamba. Gamba. What the fuck, Gamba? Apa mati? Weh, weh. Weh, hacker. Fuck. Fire in the hole. Kau tengok ah, kau tengok ah. Tiba tembak aku. Weh, jangan go body extreme, jangan go, jangan go. Kau punya mata. Nampak orang atas. Nampak? Blah blah blah. Blah blah blah. Babi wala ke mak? Masih, masih, masih. Tak baik bully. Dari sayang oh tu untuk nama aku, nama aku eh jangan tada, jangan tada dalam gambuk gambar, jangan tada, jangan tada, dia tembak tembus. La ilaha illallah, aku kata jangan tada, kau main masa je lah. Missing failed. Abi lah, bawa ni. Lari lagi ni. Lari lah. Tak tahu dekat situ lagi mau duduk atas. Let's roll. Aku mati siap dia. Fire in the hole. Dekat ni. Mission accomplished. Wow, aku sayang. Bangsa nanti ah. Kalau tak ada aku mati. Mission accomplished. Lima alih bom babi lah. Tunggulah dia keluar. Batu dulu letak. Okay, nanti lah. Ah, oh, really. Babi tu lah. Haa, kau tengok ada orang tembak. Fire in the hole. Bodoh je lah mereka tembak. Let's move to group. Dari kata ni. Kau spam lah pakai enemy spam lah. Tak payah nak main-main tu lah. Budak bodoh ni tak payah ni. Sekejap aku. Nak
a bomb has been planted. Yeah, B, B, A. B. B, way, B. Dekat atas, dekat atas, dekat atas. Revenge. Ah, macam tu dodak aku, dodak tu kata korang. Babi batak, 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 batak point. Ah, batak point, batak point. Kacau ah. Mission accomplished. Report the mission status. Thanks. Gambar, gambar. Kena aku dia. Yes. Mana bawa depan kau? Lagi, lagi, lagi eh, kanan kau. Kami tu. Kepala babi dia tu, tu kat kanan bodoh. Kau kanan tu. Kanan lah. Tu kiri. Kanan dulu. Kiri. Dia datang dari kiri bodoh bukan dari kanan. Kanan tu dia terowong. Bodoh kau. Ah, kau mampus. Mission failed. Apa terusnya? Wah, kan naik jaga. Oh, boleh. Patut lah. Tak bodoh tu. Siapa yang? Boleh tengkit. Eh, tengok lah. Mana ni? Alah, tak nak guna ni, bodoh lah. Alah, hai. Ataku, ataku, ataku. Tolong ambil kak. Reloading. Alah, dah ada yang cari. Jangan pergi, jangan pergi, jangan pergi. Alah, aduh ni bagi. Babi dia kejap aku saki. Mission accomplished. Simak lah, lari lah lawa. Mindset, mindset, mindset. Okay, dah aku ni. Kau set kot air ni. Siapa ni nak kena? Kau pasal. Papi dia tem bumbung kau dah. Weh dia tem bumbung tu. A bomb has been planted. Weh jaga aku ya. Tak ada. Dia main hack bodoh. Tak ada. Dia main hack babi. Mission failed. Bodoh dah kat teh bumbung babi. Eh, dia bodoh. Eh, Me. Ah.